Anda boleh beli buah-buahan, kacang, sandwich mie penuh atau biskut kosong. Makanan ringan begini lebih sihat. Atau beritahu dia jika dia menabung wang saku dan tidak membeli makanan, awak akan hadiahkan jumlah yang sama sebagai ganjaran. Ibu, saya sudah habis. Boleh saya tonton TV sekarang? Awak dah habiskan semua kerja sekolah? Ya, dan saya sudah pun mula membuat esei Inggeris yang sepatutnya dihantar minggu depan. Cuma saya masih perlukan banyak lagi buku kajian untuk topik yang saya buat. Bagus anak ibu. Kamu, Alex? Saya belum habis. Bagaimanapun, jika anda tidak cergas, lakukan secara bertahap-tahap. Jika anda rasa sesak nafas waktu bersenam dan tidak dapat bercakap dengan rakan senaman, bermakna anda bersenam terlalu kuat dan perlulah memperlahan sedikit. Apakah senaman yang harus Alex lakukan? Bukan hanya Alex yang patut bersenam. Seluruh anggota keluarga harus turut serta agar dapat membantu satu sama lain untuk mengamalkan gaya hidup sihat dan aktif. Betul kan Alex? Saya fikir begitu juga. Saya akan tunjukkan cara berkesan menggunakan senaman tekanan rendah dan aerobik.每一个人的身体都有一个集中的架构支撑着，那就是我们的骨骼。而骨骼则有许多骨头相连而成。我们必须拥有强健的骨骼，才能进行日常生活的各种活动。假如一个人他发现本身有很多危险的因素的话呢，这样就应该去跟医生讨论一下，需不需要做一个骨质密度的测量。那骨质密度测量器呢，现在是全岛每个医院都有，是一个非常简单的测量法。通常呢，这个仪器只用很少量的那个 X 光线就能够测出那个骨质密度是高还是低。 当骨头变得细小脆弱时，髋骨、脊椎或手腕也更容易发生骨折了。它怎会患上骨质疏松症呢？骨头这种活组织不断发生变化，欧扎洛破骨细胞分解并吸收老旧骨细胞，欧力士成骨细胞则制造新细胞以取代旧细胞。 年轻时，你的骨骼能形成较高的骨质密度，但是随着年纪的增长，骨质密度的分解却快于其形成的速度。当然，你来不及补充损耗的骨头时，骨骼将变得脆弱、易碎、易折，这就是所谓的骨质疏松症。这是不是意味着只有上了年纪才会患上骨质疏松症？不，骨质疏松症患者并不只限于老年人。